Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hari ini, kita lihat bagaimana cara menggunakan Zepeto. Okey, kejap ya. Satu, dua, tiga, ting! Okey, kita action. Okey, mula-mula buka Play Store. Okey, taipkan Zepeto. Okey, kemudian okey, dah ada keluar ni ikon dia ya. Ikon Zepeto, kemudian yang saya punya update lah. Yang kalian punya kalian boleh install. Okey, dah install, open. Install. Okey, boleh buka. Yang pertamanya kita tengok ya, kita start. Yang pertama kita ambil date of birth. Saya buat account anak saya sebab ni account saya dah ada. Saya nak watak budak. Dia akan tengok melalui kita punya tarikh lahir kita. Okey, 2011 saya cuba. Okey. Female. Okey, next. Okey, term semua ni kita agree, just agree je. Yes, I agree. Sign up. With email. Okay, saya letak email dia. Gmail dia 3004. Okay, please select the characters, gender and female. Okay, kita boleh di sini, boleh yang pertamanya boleh take photo. Yang keduanya boleh select from photo. Okay, sama ada nak select ataupun ni saya nak ambil. Kita cari gambar wafak. Gambar wafak tak ada sini. Kita ambil gambar Kaira. Okay, kita ambil gambar Kaira. Wafak duduk di bawah-bawah. Okay, kita ambil skin. Boleh pilih skin dia, tone skin dan okay, ini muka Kaira. Ini muka Kaira. Okay, ini muka Kaira yang dia dah dia tengok daripada foto kita tu lah. Okay, bila kita dah ada ni, okay, kita ada karakter. Sekarang ni dia bagi kita punya tengok dekat atas bucu belah kanan ada satu diamond tak ada. Kemudian coin kita ada 8500. 8500 ni coin kita, kita boleh make up lah sikit. Nak pakaian apa, nak baju apa, nak rambut macam mana. Okey, disebabkan saya nak Haira wafak ni ikan wafak tapi dengan karakter Kaira. Okay, kita bagi nama dia Kaira lah. Okay, saya letakkan dia pakai tudung. Okay, saya letak tudung. Kita cari tudung di mana. Tudung bawah ni. Okay, tengok tudung ni. Tudung ni ada 9 coin. 9 diamond. Tapi kita tak ada diamond. Tak boleh beli. Okay, yang tudung warna coklat ni dia mahal. 2310.
harga dia. Okey, yang ni dia nak 9 coin. 9 diamond. Dan yang putih ni dia ambil 2 sama juga harga dengan warna kelabu tu. Jadi saya ambil yang warna kelabu ni. Ambil warna putih. Saya nak warna putih. Okey, tengok eh warna putih. Okey. Kalau warna kelabu ni coklat-coklat macam tu rupa dia. Okey. Ataupun nak tengoklah kalau nak tak nak pakai tudung macam ni. Kita boleh pilihlah tengok. Macam ni kalau budak kan. Okey, macam-macam lah. Tapi saya nak Kaira pakai tudung. Kaira pakai tudung. Saya nak ambil warna coklat ke tak lawalah warna putih. Saya ambil Kaira pakai tudung warna putih. Okey. Okey. Dah siap. Okey, sekarang ni saya nak cari dia punya hiasan kepala dia. Hiasan kepala dia banyak yang kita boleh tengoklah. Mana yang comel-comel sini boleh pilih. Tapi yang diamond tu tak boleh belilah sebab kita tak ada diamond. Benda dia kena kumpul. Macam mana nak dapat coin yang atas tu? Kalau hari-hari kita buka, kita apa? Maknanya kita masuklah, kita aktifkan kita punya account ni, kita buka dia punya apps tu. Dia adalah satu hari ada dalam 100. Kalau hari kedua dapat 50. Hari ketiga dapat. Tengoklah sekiannya. Seterusnya dan seterusnya. Okey, kemudian yang ni hari yang ketujuh biasanya banyak. Hari ketujuh kalau kita konsisten buka 7 hari, hari ketujuh kita akan dapat 1000. 1000 coin banyaklah. Okey, contoh saya ambil kepala dia ada macam ni ke ataupun kita letakkan dia ada kita ambil contohnya contoh-contoh. Mana nak bagi Kaira punya kepala comel sikit. Ada tu comel sikit. Macam ni lah, saya ambil warna pink. Okey. Saya dah beli dua benda. Saya dah beli dua benda, tudung dengan kepala dia. Okey, saya buy dulu. Okey, buy. Okey, purchase. Okey. Kita ada baki lagi 5490. Tengok atas tu ya, dekat atas sebelah kanan. Okey, kita save. Okey, sekarang dia tak ada baju lagi. Kita cari baju pula. Baju apa kita nak bagi Kaira pakai? Okay, contoh baju macam ni. Ataupun ni baju saja seluar tak ada. Kita beli berasingan lah. Kalau yang sekali tu, dia sekali terus lah. Murah lah sikit kan? Okey, baju warna pink. Ataupun saya letakkan dia baju comel sikit. Mana baju comel-comel? Boleh pilih lah. Ikut cita rasa masing-masing. Ni kalau lelaki, baju-baju lelaki ada. Yang perempuan, baju-baju perempuan ada. Okey. Ni apa seluar ada senting sebelah. Cantik kan? Macam baju tidur. Okey. Ni cute shoot. Boleh pilih mana-mana yang nak, senang di hati. Okey, contohnya saya ambil yang ni lah untuk Kaira. Tak nak lah, tak cantik kan. Boleh pilih kat sini ada baju dengan seluar. Banyak lagi dia punya. Dia punya memang ni tak boleh beli sebab kita tak ada diamond ya. Okey, kita tengok lagi bawah lagi. Banyak pilihan dia. Tapi kalau kita dah beli baju tu sekali, kita dah purchase dia, kita dah beli sekali, bila kita dah lain kali kita ada duit, kita boleh tukar baju lain. Dan kita kalau kita nak tukar pakai baju hari tu balik pun boleh sebab kita tak payah beli kali kedua. Sebab dikira kita sudah belilah. Ni coba juga. Jadi sebabkan Kaira ni budak-budak, kita bagi pakaian budak-budak. Warna merah. Tengok ada warna pink. Cari baju warna pink. Okey, ni comel. Kemudian seluar dia saya ambil warna pink juga. Oh, ni baju dengan seluar. Itu saja. Okey, saya ambil baju ni. Budak kan? Saya buy tu. Kita tengok satu baju, satu seluar.
Okay, saya buy. Okay, duit kita ada 1,900 je lagi. Jadi saya cari satu kasut untuk Khaira. Kasut dia pun mahal-mahal juga ya. Okay, kita tengok mana kasut yang comel yang mampu kita beli. Kasut dengan stocking. Okay lah, comel lah tu. Apa yang ni? Stocking. Apalah. Okay, saya buy. Okay, siap. Okay, kita save. Ya, nama karakter dia kita letakkan nama Khaira. Nama dia kita letak nama Khaira. Nama Khaira, nama manja dia Kiwa. Okay. Okay, done. Ini Kiwa. Okay, nampak. Inilah daily bonus kita. Kalau kita buka hari pertama, kita dapat 50 coin. Hari kedua, 200 coin. Hari ketiga, 500 coin. Hari keempat, kalau buka lagi, dapat meroket dan dapat 100 coin. Hari kelima, 100 coin. Hari keenam, 100 coin. Hari ketujuh, dapat 1,000 coin. Maknanya, bila kita kumpul duit coin banyak-banyak ni, itu yang kita boleh tukar baju baru. Kita boleh beli kasut baru. Okay. Okay. Inilah karakter Khaira Khadijah. Okey, ini siri yang pertama. Okey, subscribe saya untuk tengok siri yang kedua dan apakah function-function yang ada di dalam Zepeto. Okey, jumpa lagi. Bye. Syukran. Ma'assalamah. Wa ila liqa'.